Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin. Nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Al-musannif rahimahullah wa nafa'anallah bi ulumihi fid dharain amin. Selanjutnya Ibnu Al-Azraq menyebutkan larangan-larangan lidah. Jadi sebelum ini Al-Imam Al-Azraq dalam kitabnya Bada' As-Salik, beliau menyebutkan tentang kewajipan lidah. Lalu disusulkan pula ataupun dinukilkan pula oleh pengarang kitab kita ini, Al-Alamah Syekh Hawa, dari kitab yang sama, iaitu berkenaan dengan larangan-larangan terhadap lidah. Muka surat 463, perenggan yang paling bawah sekali. Selanjutnya Ibnu Al-Azraq menyebutkan larangan-larangan lidah, iaitu ghibah. Ghibah iaitu mengumpat, menggunjing, terjemahan pada an-namimah. An-namimah iaitu mengadu domba. Bersumpah palsu. Bersumpah palsu. Menuduh orang lain dengan tuduhan-tuduhan yang palsu. Menghukum dengan apa yang tidak diturunkan Allah. Makna bercakap, memutuskan hukuman dengan menyalahi syariat Allah Subhanahu wa taala. Berdusta, berbohong, bersaksi palsu, menjadi memberi kesaksian palsu. Berkata keji, mencaci kedua orang tua, mengucap ucapan yang keji, yang jelek, kemudian mencaci orang tua. Berdusta atas Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana dalam hadis Nabi SAW menyebutkan, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sesiapa mengadakan pendustaan terhadapku dengan sengaja, maka siapkanlah tempat duduknya dalam api neraka. Jadi sebab itu, untuk mengelakkan kita berdusta atas nama Nabi SAW, kita kena memastikan hadis yang ingin kita pindahkan itu benar-benar hadis daripada Nabi SAW. Itu dengan kita merujuk kepada para ahli hadis. Mencaci para sahabat radhiyallahu anhum. Ini sebagaimana orang Syiah, mencaci para sahabat. Berafiliasi kepada selain Allah. Terjemahan pada al-intisabu ila ghairillah, yang menisbahkan diri kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Membongkar aib orang muslim, makna mendedahkan keaiban orang Islam, orang muslim. Sedangkan yang disuruh oleh Nabi SAW ialah kita menutup keaiban orang Islam. Man satara mu'minan satarahullah. Barang siapa yang menutup keaiban seorang muslim, Allah akan menutup keaiban dia. Menambah kitab Allah. Seumpama orang-orang pendeta-pendeta Yahudi, mereka menongkok tambah kandungan kitab Taurat dengan lidah-lidah mereka. Menyampaikan apa yang masih
mengandung kedustaan, tidak menyelidik, dan tidak memastikan terlebih dahulu apakah khabar yang sampai kepada itu khabar yang betul ataupun bohong, lalu dia bercakap dan menyampaikan. Menghina dan menyakiti, berjanji dusta, perbicaraan yang memiliki dua arah, al-kalam dil wajhain, dalam bahasa kita biasa diterjemah dengan lidah bercabang. Lidah bercabang. Dan tidak bercakap tanpa ada pendirian. Mengajak kepada bid'ah. Mengajak kepada bid'ah. Membangkit-bangkit kebaikan. Mana mungkit-ungkit kebaikan diri sendiri. Menjual dagangan dengan sumpah palsu. Mana berniaga. Melakukan barang. Melakukan produk dengan bersumpah palsu. Menolak kebenaran. Nyanyian yang dilarang. Menyanyi dengan nyanyian yang dilarang. Menghardik orang miskin. Melaknati. Melecehkan orang. Melecehkan orang lain. Mana menghina orang lain. Merendah-rendahkan orang lain. Mencari muka. Terjemahan pada asyi'ayah. Asyi'ayah ni mana menghasut. Yas'a bainan nas. Fulanun yas'a bainan nas. Si fulan itu menghasut untuk memperagalagakan di antara manusia. Dan hampir sama dengan an-namimah tadi. Mengadu domba tadi. Mengucapkan orang-orang celaka. Halakan nas. Dia berkata orang ramai telah binasa. Okay. Jadi yang binasa lah dia. Jadi sebab itu kita tidak boleh menyebutkan orang ramai telah binasa, orang ramai telah sesat dan sebagainya. Sebaliknya kita berdoa saja. Tak perlu untuk kita membuat statement bahasanya orang ramai telah binasa, telah salah, telah tersesat dan sebagainya. Mengucapkan kita diberi hujan. Allah kuliah kita pati apa yang tersenarai dalam dosa-dosa lidah ini, dia adalah yang menyalahi arahan Nabi SAW dalam hadis yang selalu kita baca, iaitu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, maka ucapkanlah yang baik-baik ataupun senyap. Maka sebarang ucapan yang tidak baik, maka dia adalah dosa. Kalau tidak dosa besar, sekalipun dia masuk dalam dosa kecil. Termasuklah bersembang banyak, bersembang jauh malam dan sebagainya, itu juga dosa. Kalau tidak dosa besar, maka dia dosa kecil. Karena Nabi SAW tidak memberi kepada kita pilihan yang ketiga. Hanya dua pilihan saja. Falyaqul khairan, satu, aw liyasmut, senyap. Jadi kalau tidak baik, tidak mencapai status ucapan kita, percakapan kita itu baik, maka senyap. Disuruh oleh Nabi untuk kita senyap. Mengucapkan kita diberi hujan kerana bintang itu dan ini. Sebaliknya, hujan itu daripada Allah Ta'ala, bukan kerana munculnya bintang sekian-sekian. Ini lebih pada ramalan bintang. Mengucapkan jika dia berbuat demikian, maka dia orang Yahudi atau Nasrani. Berkata kepada orang Muslim, wahai kafir. Jadi orang yang berkata kepada saudara yang lain, wahai kafir, maka
Kalau sedar dia itu tidak kafir, kafir itu kembali kepada dia. Mengucapkan, ya Allah cabutlah imannya, yang mencaci penyakit demam, mencaci masa. Begitu juga mencaci syaitan, celaka syaitan. Kata Nabi SAW, syaitan akan berasa semakin besar, semakin gah. Kerana kita menyebut nama dia. Mencaci masa, mencela orang Muslim yang lain, menyeru seruan jahiliah, slogan, mencanangkan slogan jahiliah, slogan yang batil. Tapi slogan jahiliah ni maknanya slogan pemusuhan, mengapi-apikan pemusuhan. Bersumpah dengan nama selain Allah. Man halafa bi ghairillahi faqad asyrak. Siapa yang bersumpah dengan selain pada Allah, maka dia telah syirik kepada Allah. Menyampaikan kemaksiatan, maknanya mempromosi maksiat. Merosak keharmonian rumah tangga. Maknanya kita bercakap dan merosak hubungan suami isteri. Mengatakan bahawa pajak adalah hak penguasa. Adalah haram penguasa mengenakan cukai tanpa alasan. Tiba-tiba kita berkata penguasa, pemerintah berhak untuk mengenakan apa saja cukai. Ini bukan begitu, tak boleh. Asal-asal cukai itu adalah haram. Itu mengambil hak orang lain dengan batil. Bila ada keperluan saja. Bila ada keperluan, ada dipanggil mana pemerintah tidak boleh mengenakan apa-apa ketetapan yang mudaratkan rakyat. Sebab itu dalam satu kaedah yang umum, para ulama meletakkan gaib. Tasarruful ra'i ala ra'iyah manutun bil maslahah. Segala tindak tanduk pemerintah terhadap rakyat terikat ataupun hanya boleh dengan maslahah, dengan adanya maslahah. Tidak boleh pemerintah bertindak hanya daripada pihak dirinya, hanya memutuskan mengikut selera keinginannya. Tidak boleh. Ukuran dia mesti maslahah. Boleh mengenakan cukai, tapi maslahah, dasarkan kepada maslahah yang kembali kepada rakyat dan tidak membebankan rakyat, tidak menganiayai rakyat. Merestui kebatilan, bercakap bersetuju dengan kebatilan, berdebat. Memfasih-fasihkan perkataan. Ini terjemahan bertaqawur fil kalam, itu berlebihan dalam dalam dipanggil dalam percakapan. Mana bukan bercakap, lebihan itu dosa lain. Mana bila bercakap tu dia suka memayah-mayahkan diri dalam percakapan. Berhias-hias yang berlebihan dalam percakapan. Ini menyalahi sifat bercakap Nabi SAW. Percakapan yang mudah, percakapan yang tidak memberat-beratkan orang lain. Berbicara tentang hal yang tidak bermanfaat. Terlalu banyak bersyair, berkata kasar kepada kedua orang tua, bertengkar, bersenda gurau yang dilarang, merendahkan orang lain, menghina ulama, mengucapkan kekafiran, mana bercakap ucapan yang mengandungi unsur kekufuran, mencaci orang mati, berbicara pada saat mendengar khutbah, mencampur aduk antara kebenaran dan kebatilan,
menuduh orang yang tidak berdosa, orang tidak bersalah dituduh. Meminta cerai tanpa alasan bagi wanita. Tidak ada wanita yang sebagaimana difahami oleh satu hadis, wanita yang meminta cerai daripada suami tanpa sebarang alasan, maka dia tidak akan mencium bau syurga. Banyak omong, banyak bercakap, berkata buruk, memerintahkan kemungkaran. Okay. Sepatutnya kemungkaran dicegah, tapi dia menyuruh orang lain membuat kemungkaran, mencegah kebaikan. Untuk kebaikan itu al-amr bil ma'ruf, disuruh tapi dia cegah. Memaksa diri berbicara puitis, mengucap jika Allah mengendaki dan kamu mendaki. Hendaklah mengucapkan jika Allah mengendaki kemudian kamu mendaki. Jadi tidak boleh sama, kerana dan itu ditasyrik, seolah macam satu martabat. Jika Allah mendaki dan juga kamu mendaki, saya akan buat. Itu seolah macam meletakkan Allah dan manusia satu level, satu martabat. Maka Nabi mengajarkan bagaimana untuk ucapkan, ya, saya buat dengan izin Allah. Dan kemudian barulah dengan izin kamu. Ya, kalau kamu izin sedang Allah tidak mengizinkan, saya tak boleh buat. Ya. Menisbahkan keburukan kepada Allah. Mengucapkan hambaku dan budakku. Ini sabit dengan hadis Nabi SAW. Nabi menyatakan, la yaqulan ahadukum abdi wa amati. Itu hambaku, hamba lakiku, hamba perempuanku. Kullukum Abdullah. Kata Nabi, semua kamu adalah hamba Allah. Wa kullu nisaikum ima Allah. Setiap wanita kamu, setiap wanita adalah hamba-hamba Allah. Jadi sebab itu, walakin yaqul, akan tapi walaupun kamu ada hamba, sebut hamba kamu itu dengan bahasa, kata Nabi, gulami. Gulami makna budak lelaki. Jariyati, budak perempuan. Ataupun fataya, ataupun fatati. Itu dalam Musnad Imam Ahmad. Hadis ini boleh temu dalam Musnad Imam Ahmad. Menyebut orang dengan maharaja. Meminta ampunan. Mana mengangkat manusia berlebihan. Dan dengan menyebut dia maharaja. Padahal Allah Ta'ala menyebutkan Al-Quran, Qulillahumma malikal mulk. Dialah yang maharaja. Meminta Allah lah hakikatnya yang raja bagi segala raja. Meminta ampunan kepada orang kafir. Mana memohon keampunan Allah untuk orang kafir. Sebab itu Allah melarang Nabi Ibrahim AS. Nah, sebab itu kalau kita tengok permohonan ampun dari Nabi Ibrahim untuk ayahnya itu adalah sebelum muktamad, bahasanya ayahnya itu akan kekal dalam kekufuran. Jadi untuk ibu ayah yang masih kafir, kita doakan. Kalau dia masih hidup, kita doakan kesihatan, dan kita doakan kesejahteraan, doakan agar dia masuk Islam. Tak boleh untuk kita mendoakan keampunan Allah untuk dia, kerana keampunan Allah hanya dilimpahkan kepada orang beriman. Lebih-lebih lagi bila si ayah ataupun si ibu yang kafir itu meninggal, tidak ada apa yang boleh kita doakan lagi untuk mereka di alam sana. Kerana kalau ingin mendoakan kesejahteraan, tidak akan sejahtera mereka di sana. Kerana kesejahteraan setelah mati hanyalah semata-mata bergantung penuh pada iman. Ya. Mengucap kepada orang Muslim, wahai anjing dan sejenisnya. Mana penghinaan. Berbisik berduaan, padahal ada orang ketiga di antaranya, di sisinya, tanpa minta izinnya. Ya. Mana berbisik dengan kita dua orang, padahal ada orang lain lagi.
sudah tentu mereka akan terasa hati, tak akan tanya-tanya ataupun akan merasakan bahawa orang bercakap tentang dia dan sebagainya. Ini juga sabit dengan nas larangan ini. Wanita menyebut kecantikan wanita lain kepada suaminya tanpa ada keperluan syar'i. Permintaan suami untuk memukul isterinya. Wallahu a'lam. Di sini diterjemah begitu. Kalau tengok dalam bahasa Arabnya. Soalu rajuli fima daraba imratahu. Bertanya seorang lelaki kenapa, apa sebab dia mukul isterinya. Ya. Ha. Ini mungkin dimasuk dalam kategori menyebut-nyebutkan diri dalam urusan tidak ada kaitan dengan kita. Adapun kalau dia itu seorang hakim ataupun penyiasat dan sebagainya, sudah tentu benda itu tidak memiliki kesalahan. Bila menyiasat suami yang mukul isteri. Kenapa dia pukul? Terutama sekali pukulan itu adalah pukulan yang melampau. Menyampaikan setiap yang didengarinya. Semua dia dengar, dia sampaikan. Ini juga sabit dengan hadis Nabi SAW. Memadai seorang itu sebagai berdosa dengan dia menyampaikan apa yang didengari. Tanpa ada selidik. Sudah pasti sebahagian daripada yang kita dengari itu adalah tak betul. Ya. Jadi kena tapis-tapis. Perlu kita menapis. Menanya orang awam tentang ilmu-ilmu yang rumit. Ya. Berbicara kepada orang dengan perbicaraan yang tidak mereka fahami. Menyampaikan perbicaraan kepada para tanggungjawab masalah tanpa alasan syar'i. Ini terjemahan dia agak rumit kita faham. Ini sebenarnya yang dimaksudkan itu ialah mengadu kepada pemerintah. Ya, mengadu kepada pemerintah dalam perkara yang tidak perlu tanpa alasan syarak. Ya, contohnya macam kita melaporkan hal kawan kita kepada pemerintah. Ya. Yang sudah tentu mungkin menyebabkan dia dihukum oleh pemerintah dan sebagainya tanpa alasan syarak. Mencela Tuhan wal'ayazubillah. Mencela ayam jantan. Ayam jantan, kerana ayam jantan ini dia berkokok. Ada jasanya tersendiri ayam jantan ini. Banyak bersumpah dalam berjual beli dan lainnya sekalipun jujur. Jadi tak perlu bersumpah. Nyatakan saja barang yang kita jual itu barang yang baik dan sebagainya, tapi mesti tidak perlu bersumpah untuk melakukan barang. Mengobrol setelah salat isyak yang akhir untuk alasan, kecuali untuk alasan syar'i. Mana bersembang jauh malam. Melainkan kalau ada alasan yang syar'i. Menyebut waktu isyak yang akhir dengan waktu gelap. Ini adalah atamah. Dan menyebut maghrib dengan isyak. Membaca Al-Quran dengan lagu yang dilarang. Al-Han, Al-Talhin, Al-Alhan, iaitu dengan lenggok-lenggok yang lari daripada maksud. Memanggil dengan nama-nama julukan yang tidak baik. Mana menggelar orang lain dengan gelaran yang tidak baik. Membicarakan pertentangan antara orang salah dan salih. Mana mempelaga-laga di antara ulama salah. Sehingga menimbulkan kebencian terhadap sebahagian orang kepada mana-mana tokoh salah. Menodai kehormatan saudaranya. Mengubah perkataan dari tempatnya asli. Mana memahami percakapan orang lain tanpa dia maksudkan. Menolak titipan. Ya. Menolak titipan ini terjemahan kepada jahdul wadi'ah. Sebenarnya mungkin pindah sikit. Bukan menolak. Mana dia tidak mengakui titipan. Mana orang mengamanah dia untuk ada seorang yang datang minta untuk dia
wadi'ah. Wadi'ah ni adalah simpanan. Tolong menyimpan sesuatu. Kemudian bila datang orang itu menuntutnya, dia tak mengaku, oh tidak, kamu tak pernah simpan apa-apa pun dekat saya. Okay. Mana keterangan kamu, mana bukti. Okay. Padahal betul, memang dia ada menyimpan barang hak milik orang lain, tapi dia bercakap menafikan. Menyembunyikan ilmu. Man katama ilman, barang siapa yang menyembunyikan ilmu yang seharusnya untuk disampaikan, maka Allah akan menambat hidungnya dengan tambatan daripada api neraka. Bicara dalam tandas, mendoakan kecelakaan diri dan anak, yang menyembunyikan kebenaran. Jadi sebab itu kita mendoakan kesejahteraan diri sendiri, diri anak, orang lain dan sebagainya. Tak usah kita mendoakan kebinasaan untuk sama-sama saudara Muslim khususnya. Menyembunyikan kebenaran, meminta-minta kepada orang lain, ya. Menyebarkan rahsia suami isteri, ya. Menyebarkan rahsia yang sepatutnya kita tidak sembang, hanya perbualan suami isteri. Banyak rahsia di antara kita dan isteri yang tidak boleh kita dedahkan. Walaupun setelah berlaku, kalau takdirkan berlaku perceraian sekalipun. Itulah sejumlah kewajipan dan larangan lidah yang intinya bahawa manusia harus mengucapkan perkataan yang paling baik dan meninggalkan yang lainnya. Itu di situlah umum. Kita tak boleh, tak mampu kita nak menghafal semua. Tadi kita ingat bahasanya bila nak bercakap saja, kata Nabi, falyaqul khairan. Bercakap yang baik sahaja. Jadi selain daripada yang baik, tidak boleh bercakap dosa. Dari sinilah maka pembahasan tentang penyakit-penyakit lidah termasuk perkara penting. Kerana dengan mengetahui hal tersebut, manusia boleh menghindari apa yang akan dapat menurunkan darjatnya dari maqam yang tertinggi. Jadi bercakap saja benda yang tidak baik, walaupun berlebihan, maka menjatuhkan diri kita daripada maqam yang sepatutnya. Maqam al-muttaqin, maqam al-salihin, maqam al-mu'minin dan sebagainya hanya akan dapat kita capai dengan kita menjaga tutur kata. Iaitu dengan kita memastikan percakapan kita adalah baik. Ya. Araftu syarra la li syarri lakin li tawaqqihi wa man la ya'rifi syarra yaqa' fihi. Aku mengetahui, aku mengambil tahu tentang keburukan bukan untuk melakukan keburukan, tapi untuk menghindarinya. Siapa yang tidak mengetahui keburukan, pasti terjatuh ke dalamnya. Tanqaddu ural Islam urwatan urwatan wa man nasha'a fil Islam wa lam ya'rif al jahiliyah. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah menyebutkan akan terungkai ikatan Islam satu persatu. Orang yang membesar dalam Islam tapi tidak mengetahui jahiliyah. Jadi mengetahui jahiliyah untuk kita mengelak daripada melakukannya. Imam Al-Ghazali telah menjelaskan tentang panjang lebar tentang penyakit-penyakit lidah. Berikut ini ringkasannya sesuai dengan keperluan. Kerana kitab ini adalah mustakhlas. Jadi dia mengambil intipati dari Ihya Ulumuddin. Maka berkata Imam Al-Ghazali rahimahullah. Tadi yang kita baca tadi adalah khulasah daripada Syekh Sayyid Hawa. Yang berikutnya barulah dia akan bawa apa yang ditulis oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.